Hello everyone, kita berjumpa lagi bersama Ellie dan Naomat. Kini kita akan mengajar macam mana cara-cara untuk memasak tahu bergedil. Tahu bergedil ni fleksibel, kau boleh makan dengan mi soto atau dengan nasi atau begitu saja. Mula-mula, korang panaskan air sampai dia membelekak dan masukkan kentang. Kentang seberapa banyak memboleh. Sementara tunggu kentang tumpuk, kita masak daging cincang dan juga potong daun-daun sup. Daging ni actually masak dia sekejap je, beberapa minit. Sementara tu korang kacau-kacau. Sebut-sebut ni very important, okay? So take note. Satu sudu serbuk jintan halus, satu sudu serbuk jintan kasar, satu sudu serbuk ketumbar, dan tak lupa juga satu sudu serbuk biryani. Lepas tu korang kacaukan dah sampai sebati. Masukkan sedikit serbuk lada putih bersama garam. Lepas tu korang kacaulah lagi sampai sebati, ya. Dan tutup buat stiker sementara tunggu beliau masak. Lepas tu kau cek kau punya kentang, kau cucuk-cucuk sama dia. Agak-agak dia dah empuk, kau toskanlah air dia. Lepas tu kau masukkan dalam satu mangkuk dan kau mash it up. Mash, mash, mash it up. Mash, mash, mash it up. Smash, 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 smash. Sedikit garam secukup rasa. Inilah secret ingredient. Ni buah pala. Kau just need to shape it up, shape it up. Dia akan buat aroma dia naik. Sedap kau cakap sama lu. Masukkan setengah daripada daging tu dan kacau sampai sebati. Topok ni kau potong dari atas je. Just slide it through and then kau masukkan jari kau, kau buatkan macam poket gitu. Lepas tu kau masukkan adunan kentang tadi dalam 1/3, then kau masukkan daging yang bilin tadi about 2/3, then kau masukkan lagi bilin sampai dia mampat ketat. Lepas tu kau pecahkan sebutir telur dan masukkan garam bersama sebut lada putih dan juga satu sudu air. Lepas tu kau godak. Lepas tu kau salutkanlah tahu bergedil tu bersama telur. Salutkan dengan betul-betul dan masukkan ke dalam minyak yang sedang panas sekali, ya. Lepas tu kau sambunglah, salutkan telur tu kepada semua tahu bergedil tu dan kau masak pelan-pelan. Api tu tak mau kuat sangat, agak-agak, okey, nanti dah hangus. Kau goreng agak-agak dia garing gitu, tak mau garing sangat. Lepas tu kau letak atas piring, goreng garing-garing, letak atas piring, taburkan telur, taburkan daun sup, taburkan cili, bawang goreng. Taburkan bawang goreng. Tengok the golden brown. Golden brown. Just start to fade. Potong 2 panas-panas dan cecahkanlah beliau bersama kicap hitam yang pedas. Fula mahasta bumbu halim lelih. Sedap tuan-tuan. Cubalah. Jangan lupa like, subscribe and share. Terima kasih.